Okey, kita telah dimaklumkan supaya memaklumkan, memaklumkan keputusan kes ini. So, kertas sihatan telah kita rujuk ke Pejabat Keguruan Negara dan arahan untuk kes ini adalah no further action. Okey, NFA. NFA atas alasan kes di NFA dari sudut keterangan didapati YB Menteri telah tidak diserahkan dengan borang 14B di bawah Seksyen 15.1 Akta 342. Okey. So bagi tujuan menjalani perintah kuarantin. So berdasarkan keterangan tersebut, maka Jabatan Peguam Negara memutuskan untuk tidak mengemukakan sebarang pertuduhan terhadap YB Menteri memandangkan tiada keterangan yang cukup bagi mengasaskan satu pertuduhan di bawah Akta 342 atau Undang-Undang Subsidiaris di bawahnya. Okay, clear.